Hampir seribu juga, ya setahun, bulan setahun. Kena dia, kena ikut dia pertemuan. Aku aku kahu terpuluh tahun, pendeli tahun, pendeli entah terpuluh tahun. Nak dia ikut ketemui. Nah itu nol saya itu nol. Berat nanga, saya ikut sahabat tercipta, pendeli semanu cawan. Ikut sahabat kena kena. Ini bira kena. Oh, 1, 2, 3. Gih. Ini lang, ini bira. Kena, kena, ini. Hei, gue cawak kan. Minta pergi gue cawak lah. Gue nak mencengali pergi gue cawak. Nak putul lah, nak putul lah PC. Nak putul lah PC, nak putul.